kata Nabi makan mi udang batu kawan. Okay? Let's go. Okay, go. I ikut you. Yeah.
juga. Yang ni pun sedap lah. Apa tu sedap? Yang ni ayam. Chicken apa tak tahu lah. Aku tak tahu sedap lupa dah. Betul ke sedap DJ? Ya, tu memang sedap. Kacau sampai cukup. Ji, kacau ji. Ayam sedap ji. Ji, ayam sedap nak. Sedap nanti. Dia punya okey lah rasanya. Tangan tak buat pun. Okey. Oh, nak buat di sana? Boleh. Boleh ji. Last one. Go. प्यार की कश्ती में है प्यार की कश्ती में है लहरों की मस्ती में है पवन के शोर शोर में चले हम जोर जोर में गगन से दूर हे हे ला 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 Hi BJ. Yeah. Huh? Arriving at Pulau Aman. Pulau Aman. Enggak roh ah bih hebat nak cakap ayo ni. Pulau Aman. Pulau Aman. Antu. Dil to pagal hai. Dil deewana. Ayo. A
Andi menari. Antu pandai. Andi menari. Antu tahu menari. Yang kedengar. Antu baru sampai. Kita sampai. Ayuh, best lah you. Ya, kita sampai ke mana? Ini Pulau Aman. Pulau Aman. Pulau Aman. Aman. Ayo kita masuk tinggi dari sini ya. Bawa saya tengok. Bawa. Video kapa? Ya, video. Okay, go. Go. I call you. Nah, yeah, come here. Restoran Terapung Aman. Dia kena cakap macam tu, Mak. Ya, yeah, betul. Terapung Pulau Aman. Okay, come, let's go. Ya, yeah. Jalan-jalan cari makan. Okay. Jom, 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 jom. Jom, jom. Sudah habis makan. Udang tak dapat di supply. So, kita cari tempat lain. Okay. Okay, yeah. Jom, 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 jom. BBL Hijrah kan TV-nya. Melaporkan mi udang Pulau Aman habis dijual hari ini. Ha, ini tak dapat ini merasa. Kita cuba di kedai nombor 2. Okay. Sekarang di kedai pertama sudah tak ada. Haji benda dah sampai ke tempat ni. Tentang dia. Haji tentang dia. Antu. Antu bapa ni? Eh. Bapa ni? Sedap ko. Tertarik. Ini teh ais limau. Ini limau ais. Kakko, makan habis dong. Kenyang sangat. Ini sedap ko. Ah, sedap sangat. Baik. Nah, kakak Ayu mau cakap apa dengan dia? Best Ayu, Ugi tak main. Lah. Lah, tengok. Makcik. Nak lagi makan tak habis. Makan. Lagi mau tambah. Ji cari ke apa? Cari ni ni. Blub blub. Very hot, you know that. Oh, sekarang cool mah. Oh, sekarang cool lagi lah. Sudah cool lagi. Kita mau balik. Kita mau balik. Mau jadi cool cool cool. Tahu saya sendiri ada mic atau mic? Ada sama mic kok. Kau dengar? Ini banget. Tuh. Apa sih? Sih. Simpang 4, then empat. After then we maybe if we possible we want to go Kathmandu. No no no. Itu world. Yeah. Wait. Tadi nak tempat apa? Tempat. No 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 no. Batu Kawan. Batu Kawan. Yeah, another one is Nandos. Nandos. Oh. Nandos. Nandos. Yeah, Nandos. Yeah. Nandos no kita. Now we go. Yeah, before coming here, we are go out of city. Yeah, yeah, okay. Maybe we want to take their night view. Yeah. Night view. Okay. Can. Oh, it's not Ahmad. We going to. Yeah. If we can. Jetty Pulau Aman. Jetty Pulau Aman. No problem. No problem. Okay. Yeah.
Okay. Just maybe take a few minutes. Come here, Mak. Oh. Antu. Masak untuk pulang ke tanah besar. Sudah enjoy. Sudah enjoy. Betul-betul enjoy ke? Enjoy sangat. Eh, sekarang nak mau pergi mana? Sudah mana balik. Lah, sini ada hero, Shahrukh Khan. Tengok. Balik. Tunggu pun. Air sudah hampir kering. Aduh. Lambat lagi. Mana dah tak? Sudah tukar sangat. Ini nampak rendah. Nak menari lah. Okay, apa itu? Tengoklah jadi depan. Jadi tu pagi. Kita bagi hair kaki. So, Ji, ni. It's time to move. Happy kan? Happy yeah, saya. Okay, let's go. Go. Yo Malay tak English macam English macam mana? Okay ya. Dah benar macam.